susah tak diet yang saya ajar? Tak langsung. Tak langsung. Okay. Boleh makannya kan? Siapkan KFC lagi. Macam mana rasa badan puan lepas dah follow meal plan yang saya bagi? Dah ringan sampai macam ni. Tak tahu nak cakap. Okay. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Berapa berat badan puan sebelum join baru ni? Titanium baru ni? Ingat 83 lah. 83. Lepas tu berapa berat badan puan sekarang? 77 lah. Senang. 77. Lepas tu pula, apa lagi progres puan yang lain? Inci low sudah. Kecil. Ada orang tegur? Sangat ramai. Orang terkejut lah. Apa tu? Orang terkejut lah. Apa perasaan puan lepas dah tengok ramai orang tegur puan, badan dah makin mengecil? Bangga. Alright. So itulah adanya.